Salam sejahtera dan selamat tengah hari. Yang Mulia Dato' Engku Nor Faizah binti Engku Atik Peguam Cara Negara, Yang Berbahagia Dato' Sri Latifah binti Haji Mahmud Taha, Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan Malaysia, Yang Bahagia Dato' Tuan Puan Datin, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua ahli jasuah. Saya juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada jawatan kuasa eksekutif jasuah di atas usaha menganjurkan majlis jamuan Hari Raya jasuah yang diadakan pada hari ini. Hadirin yang saya hormati sekalian, Persatuan Pegawai-Pegawai Perkhidmatan Kehakiman dan Perundangan adalah sebuah persatuan yang terdiri daripada pegawai undang-undang dan Jabatan Peguam Negara dan Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan Malaysia. Fungsi utama jasuah adalah untuk menjaga kebajikan dan kepentingan ahli jasuah dan menerapkan hubungan persaudara-saudaraan antara mereka. Oleh itu, saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada jasuah di atas bahasa perhatian tersebut. Terima kasih juga saya ucapkan kepada ahli jasuah yang telah memberikan sokongan dan sumbangan kepada aktiviti-aktiviti yang dianjurkan oleh jasuah. Saya sendiri akan memberikan komitmen untuk menyokongkan usaha jasuah dalam memperjuangkan kebajikan ahli jasuah dan isu-isu perundangan negara. Saya juga percaya bahawa Majlis Jamuan Hari Raya Aidilfitri seperti ini adalah platform yang terbaik bagi pegawai dari Jabatan Peguam Negara dan Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan Malaysia untuk saling beramal mesra. Saya berharap hubungan erat di antara para pegawai dapat dikuatkan lagi kerana semangat setia kawan sebegini akan membawa manfaat kepada kita semua. Pada kesempatan ini juga, saya ingin menyatakan sokongan saya untuk menjadikan bilik minimat 3 di aras 1 Jabatan Peguam Negara ini, bangunan ini sebagai Pejabat Sekretariat Jasuah. Adalah diharapkan dengan adanya pejabat yang tetap, jasuah akan dirasa kewujudannya. Akhir kata, sekali lagi saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua ahli jasuah. Sekian, terima kasih dan selamat menjamu segera. Terima kasih kepada Tuan-Tuan.